Buku surat berikutnya 144. Dalil-dalil menjelaskan tauhid uluhiyah. Banyak ayat-ayat Quran menjelaskan tentang tauhid uluhiyah. Antaranya kewajipan orang-orang kewajipan orang-orang musyrik mengiktiraf tauhid rububiyah bagi mengiktiraf tauhid uluhiyah. Al-Quran berulang kali menjelaskan Tuhan Yang Maha Pencipta merupakan Tuhan yang berhak disembah dan bukan yang selain daripadanya. Ia menumpukan kepada dua permasalahan iaitu pertama mengetahui bahawa Allah itu esa dari segi pencipta dan pentadbiran. Kedua nya mengetahui bahawa Allah Taala itu merupakan Tuhan yang mengurniakan nekmat zahir dan batin. Gunae i'tiqad Allah Taala itu esa di sudut penciptaan. Maksudnya menjadikan langit dan bumi menjadikan langit dan bumi hanyalah Allah. Bukan Allah Ta'ala itu esa di sudut zat sahaja. Begitu juga di sudut perbuatan. Allah Ta'ala ni di dalam mencipta alam ni makhluk tidak berkongsi dengan yang lain. Dia sahaja yang mencipta. B. Penjelasan Tuhan yang disembah oleh manusia tidak berhak dijadikan Tuhan. Tuhan-Tuhan yang menjadi sembahan manusia tidak tidak berhak dijadikan tuhan kerana ia tidak dapat mencipta segala sesuatu sebabnya ia sendiri dicipta oleh manusia. Misal firmannya. Maknanya tuhan-tuhan yang disembah tu tak layak kita panggil tuhan sebab dia sendiri dijadikan. Kan batu tokong kan dia dijadikan dicipta kan? Dia sendiri pun orang buat. Macam mana orang nak sembah dia? Macam mana nak diiktiraf dia sebagai tuhan? Dia sendiri pun dicipta, dibuat. Tuhan-Tuhan ini Tuhan bersifat mencipta, bukan dicipta. Jadi oleh kerana itu, selain daripada Allah, tidak layak dianggap dikira sebagai Tuhan. وَاتَّخُذُوا مِنْ دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْعًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنْفُسِهِمْ دَرًا وَلَا نَفْعًا وَلَا يَمْلِكُونَ مَاتًا وَلَا حَيَاتًا وَلَا نُشُورًا Maksudnya, dan mereka yang kafir mengambil benda-benda yang lain daripada Allah sebagai Tuhan-Tuhan. Yang tidak dapat mencipta sesuatu pun. Bahkan benda-benda itu diciptakan oleh penyembah-penyembahnya. Dari bahan-bahan di bumi. Bahan-bahan di bumi itu mungkin daripada batu buat Tuhan. Mungkin daripada pokok. Orang jahiliah dulu dia buat Tuhan dia. Ya? Daripada buah kurma. Dia buat patung kan. Ada telinga mata. Dia bawa lah ke mana-mana dia sembah. Sampai suatu keadaan dia lapar, buat daripada kerumah. Kerumah kan boleh makan? Dia tarik telinga sikit. Kan? Tarik hidung makan, air dia habis. Dia makan Tuhan. Ha, jadi maknanya, selain daripada Allah ni, Tuhan-Tuhan di sembah oleh orang yang kafir ni, tidak layak di, dianggap sebagai Tuhan. Sebab mereka bukan bersifat mencipta mereka diciptakan dijadikan ha, sebab tu dia kata di sini oleh penyembah-penyembah daripada bahan-bahan di bumi dan benda-benda itu pula tidak berkuasa mendatangkan sesuatu bahaya dan sesuatu faedah untuk diri sendiri. Bahala tu boleh memudaratkan orang yang disembah tak? Boleh beri manfaat tak? Boleh bagi mudarat tak? Tak boleh. Boleh mendengar tak? Boleh melihat tak? Boleh beri makan tak? Bahkan mereka diberi makan. Macam mana dia anggap sebagai tuhan? Letak apa dia? Apple Limau Mikai Buah nanah Sekarang ni dia letak yang plastik tu Sebab ada orang makan lah Tuhan tu tak makan lah Orang lain pergi budak-budak Nakil pergi makan buah-buah tu Sekarang ni dia pandai letak plastik Dia tipu Tuhan dia Ni tak boleh cerita lebih-lebih Orang kata penghinaan ni. Padahal itu yang sebut orang perang kan ha, Kena samban pula Jenuh nak bayar ni. <coughs> Ha, ini bukan satu bentuk penghinaan perbezaan. Kalau tengok, tengok. Kan dalam Quran pun ajar kan? Jangan kamu caci wala tasubul ladzina yad'una min dunillah fa yasubullaha adwan bi ghairi al'an. Tengok sembah tu tak boleh kata tak boleh kita boleh lah kita kata bengong kamu sembah ni buat kan. Mata buta pekak. Tak boleh makan, tak minum, tak boleh kutuk macam tu. Cuma di dalam pengajian kita kena jelas. Sembahan tu salah, kafir tu salah. Dia bukan Tuhan. Tuhan ni bersifat mencipta. Itu tidak panggil penghinaan. Kalau tengah dia sembah tu kita kata bengong kamu ni, duk sembah benda tu. Ha tu ha tu tu dipanggil hina. Apa ni benda ni pekak? Eh, tak kau ni pekak, buta. Kamu sembah kamu ni bengong ke? Tak, hak tu salah. Rasulullah tak pernah buat macam tu. Cuma di dalam penjelasan kita membezakan Ilahul Haq wa Ilahul Batil. Itu sahaja. Jadi tak perlu jadi isu, bukan satu penghinaan, suatu penjelasan. Ayat di atas menempelah orang-orang musyrik yang menyembah selain daripada Allah. Dan menjelaskan kesalahan mereka kerana menyembah Tuhan yang tidak dapat mencipta menciptakan sesuatu. Ia juga tidak dapat memberikan kemanfaatan maupun membendung kemudaratan. Selain itu, Tuhan-Tuhan yang menjadi sembahan manusia, sembah sembahan baik manusia, malaikat. Kadang-kadang sembah manusia, kadang-kadang sembah malaikat jin, syaitan, berhala, pokok dan lain-lain tidak dapat berubah. Tidak dapat merubah apa yang ditakdirkan oleh Allah. Ia tidak merubah kemudaratan yang diturunkan Allah subhanahu wa ta'ala menjadi kebaikan. Berhala itu tak boleh nak buat sesuatu, memberi sesuatu, munafaat, faedah. Tidak dapat memberi bekas, memberi kesan. Qulidu'ul ladhina za'amtum min dunihi falayamlikuna kashfad duri'ankum wala tahwila. Katakanlah wahai Muhammad kepada kaum musyrik. Suruhkanlah orang-orang yang kamu dakwa boleh memberi pertolongan selain dari Allah. Maka sudah tentu mereka tidak berkuasa menghapuskan bahaya daripada kamu dan tidak dapat memindahkannya. Kalau seseorang yang berhadapan dengan bencana, musibah, malapetaka, Tuhan yang disembah tu tak kau boleh selesai tak masalah dia. Mereka ada sesuatu hajat. Adakah hajat mereka diperkenankan oleh Tuhan mereka selain daripada Allah? Tak boleh. Jadi sembahan itu sia-sia lah. Sembahan itu, peribadat peribadatan itu sia-sia. Dia buat. Tuhan ini dibuat. Lalu dia melahirkan mahabbah. Melahirkan kasih sayang. Melahirkan ketakutan kepada Tuhan yang dia buat. Macam orang buat orang-orang. Orang-orang tahu kan? Eh? di sawah padi bila ada binatang serang burung-burung nak -burung makan padi kan orang tua-tua kita dulu dia buat orang-orang. Orang-orang ni letak kan, kalau orang orang-orang tu patung lah kan, dia letak kalau orang lelaki tak tak kopiah atas kan, baju Melayu bawah tu pakai kain, -kain pelekat. Kadang-kadang kita pun buat masa kita saya ni orang kampung. oh, ha, tengok orang tua-tua buat ah. Kan, Kadang-kadang ayah ajar buat macam tu supaya burung tengok dia lari lah. Kan. Masa-masa tu mana ada ada pukat hang burung ke kan, apa. Bila tengok burung tengok macam Uh, lembaga macam orang Dia kata orang duduk dalam bendang Burung ke Binatang-binatang pun Tengok dia tak makan lah Padi-padi uh, yang ditanam tu Tujuannya itu Asalnya Kita pun Petang tu Pada hasil kita berkeluar Pergi pekan ke masjid mana-mana Lalu ke bendang Tengok-tengok lah gelap Masa tu lampu pun tak ada Lampu jalan pun tak ada Tengok orang-orang ni -orang macam hantu Dia tak perasan dah siang Tadi dia yang buat tu dia tengok tu macam orang tu tengah bendang Pakai kopiah, baju Melayu oh, Ni confirm lah tu raya ni Dia tengok tu ni hungga lah. Tahu hungga? Orang Kelantan lah di sini Dia hungga tak cukup tanah Dia punya larinya Takut berhatu tu tadi Sampai letih, sampai penat Sampai mengeluarkan peluh yang banyak Letih, mengoh Fikir-fikir balik Oh sebenarnya patung tu dia yang buat Itulah contoh yang orang buat berhala ni, dia takut kepada berhala, bagi makan kepada berhala, dia sayang kepada berhala tu. Dia sendiri buat, dia sendiri yang melahirkan ketakutan. Dia sendiri mengiktiraf sebagai sebagai Tuhan. Penjelasan tentang tauhid yang wujud dalam diri orang musyri. Orang musyri apabila menaiki kapal di lautan mereka, <coughs> lautan kemudian kapal tersebut dipukul ribut dan berada di dalam gelombang laut yang amat dahsyat. Sehingga membuatkan ia hampir-hampir tenggelam. Ketika itu mereka meyakini tiada ada Tuhan yang boleh menyelamatkan mereka selain Allah. Ha, bila terdesak cari Allah Taala yang sebenar. Ilahul haq, ilahul batil dia, dia tak ada hentirah. Dia tak semua tokong masa itu tak mengharapkan tokong tu yang memberi bekas, memberi kesan. Dia kata Allah macam Fir'aun kan? Dekat nak mati dia mengintirah Allah tu sebagai Tuhan dia. Dia beriman kepada Tuhan yang, diban, yang diimani oleh Bani Israel. Dia termasuk di kalangan orang yang menyerah diri kepada Allah. Bila dah, dah, minum air tu dekat nak mati masuk aa, nyawa sampai ke halkum tu kan. Dia kata dia beriman kepada Tuhan yang diimani oleh Bani Israel. Allah Ta'ala kata, Al-ana wa qada'a sayta min qablu wa kunta minal musidin. Sekarang ni ke baru nak beriman? Masa kamu sehat dulu, segar, tak tenggelam di dalam laut, tak minum air. Kamu tak nak beriman. Sekarang ni kamu nak beriman. Kamu termasuk orang yang melakukan kerosakan. Lalu Allah Ta'ala kata, Fal yawmanu najji kabi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Pada hari ini kami peliharakan jasad kamu, badan kamu. Litakuna liman khalfaka ayah. Nak bagi pengajaran dengan orang yang akan datang. Jasad Fir'aun ada tak sekarang ni? Ada lagi. Orang oh, kata, orang saintis suntik bahan kimia untuk mengekalkan jasad dia tak hancur. Allah Ta'ala kata Allah sendiri yang jaga jasad dia. Allah sendiri, aku yang menjaga jasad dia. Menjadi pengajaran kepada orang yang ke belakang, dari kebelakang. Kerana siapa yang lawan Allah Ta'ala, mungkin Allah Ta'ala boleh buat macam tu. Dah mati dah, badan tak hancur. Jadi sebab apa? Bila terdesak, mesti cari Allah. Kalau kita baca sejarah Lenin, yang pengasas kepada Komunis kan Dia tak percaya Tuhan Agama ni candu masyarakat Agama Islam dia Jadi lalai ajak kepada ketuhanan dia Kepada Tuhan dia Yahudi, Nasrani, Buddha, Hindu pun sama Jadi dia buat satu mencipta Satu pegangan, satu etika, Tuhan tu tak ada Tapi bila dia sakit nak mati Dia kata ada satu kuasa yang dapat menyembuhkan dia Setelah ahli, do doktor Peribadi dia, pakar perubatan dia makan macam-macam ubat tak sembuh. Akhirnya dia meyakini Allah Ta'ala yang boleh menyembuhkan. Sebab manusia ni dia ada fitrah. Sifat semula jadi dia. Hati asalnya semua orang yakin Allah Tuhan. Sebab itu Nabi SAW bersabda, Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Fa'abawahu yuhawidanihi wa yunasiranihi wa yumajjisanihi. Setiap bayi yang dilahirkan itu dilahirkan di dalam keadaan fitrah semula jadi. Kedua ibu bapanya lah yang menyahudikan dia, menasronikan dia dan juga memajusikan dia. Maknanya hat, asalnya setiap bayi yang dilahirkan itu mengiktiraf Allah sebagai Tuhan. Pengiktirafan Allah sebagai Tuhan bukan ketika dilahirkan. Bahkan ketika berada di alam roh. Alastu birabbikum qalu bala syahidana. Adakah aku Tuhan kamu? Ya, kami saksi Allah Ta'ala sebagai Tuhan.